Banjir di Sabah bertambah buruk apabila lebih 4,000 mangsa kini ditempatkan di 22 pusat pemindahan di daerah Beaufort dan Tenom. Daripada jumlah itu, 2,549 orang daripada 500 keluarga ditempatkan di 17 pusat pemindahan banjir di Tenom, manakala 1,963 orang daripada 613 keluarga ditempatkan di 5 pusat pemindahan di Beaufort. Jurucakap Bilik Gerakan Banjir Daerah Tenom ketika dihubungi berkata, 29 kampung di daerah berkenaan masih terjejas banjir. Bagaimanapun, menurut jurucakap berkenaan, 4 pusat pemindahan banjir di daerah itu iaitu Rumah Kebudayaan Kampung Kala Sasaran, Rumah Kebudayaan Kampung Sindungun, Rumah Kebudayaan Kampung Inubai dan Rumah Kebudayaan Kampung Labut ditutup. Di Beaufort, Pengurusi Jawatankuasa Bencana Alam Daerah Muhammad Syahid Osman berkata jumlah mangsa di daerah berkenaan dijangka bertambah berikutan paras air di kawasan kampung masih meningkat meskipun paras air di Bandar Beaufort menunjukkan sedikit penurunan. Sementara itu, Pengarah Pendidikan Sabah ketika ditemui di Kota Kinabalu berkata 15 sekolah di Tenom, 19 di Beaufort dan 2 lagi di Keningau memberikan lebih 6 pelajar masih ditutup berikutan banjir di daerah berkenaan.